Amboi, banjir soalan daripada bakal perunding Hartanah. Ayuh, Coach Hartanah jawab dengan jelas. Bagaimana hebat Reuters memantau dan merangsang perkembangan perunding baru dalam bidang Hartanah? Apabila kita buat Hartanah ni, dia ada ups and down. Memang tak boleh lari sebab seperti yang saya selalu cakap, buat Hartanah macam marathon. Dia ambil masa yang panjang dan kita perlu konsisten. Jadi ada ketikanya memang kita akan rasa macam down dan ada ketikanya kita rasa macam dunia itu milik kita. Jadi apa yang kita akan perhatikan ialah kita perhatikan aktiviti. Kalau sekiranya aktiviti you tu melepasi benchmark yang kita mahukan ataupun kita discuss bersama, maksudnya bila saya kata mahukan tu dua-dua nak eh. Jadi kalau sekiranya benchmark tu melebihi tu, jadi kita tahu you are on the right track. Kalau sekiranya you punya aktiviti kurang daripada tu, maka saya dan leaders you akan berjumpa dengan you dan bincang. Is there